Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid tahun 4. Jadi untuk hari ini, saya akan fokus kepada topik panjang. Lepas tu kita ada topik-topik lain lah. Panjang, apa nama ni? Isipadu cair dan juga jarak, tak silap saya. Okay, jadi untuk hari ini, saya akan fokus kepada panjang terlebih dahulu, iaitu dua unit saja, iaitu daripada sentimeter kepada milimeter dan sebaliknya milimeter kepada sentimeter. Okey, jom tak buang masa lagi, saya terus share apa yang kita perlu lakukan untuk menukarkan dari milimeter kepada sentimeter ataupun dari sentimeter kepada milimeter. Okey, jom. Okey, baiklah. Okey, soalan ni saya ambil daripada live worksheet. Okey, dan sebenarnya secara asasnya, okey, sebelum saya test satu-satu soalan je ni, 1 sentimeter ialah 10 milimeter. Okey, jadinya dari sentimeter, maafkan saya akan tulis yang kecil dahulu. So, dari milimeter, kita nak tukar kepada sentimeter daripada terbalik, maafkan saya. Daripada sentimeter, kita nak tukar kepada milimeter. Okay, maksudnya kita akan darab dengan 10. Manakala dari milimeter ke sentimeter, kita akan bahagi 10. Ingat tak? Sama macam darab perpuluhan. Di mana sekiranya kita darab dengan 10, okay, tengok ada berapa sifar. So kita akan gerak sekali ke kanan. Manakala kalau nak bahagi 10, kita akan gerak ke kiri sekali. Okey, baiklah. Masih tak nampak lagi? Okey, tak apa. Jom kita cuba sedikit soalan yang ada ini. So kita test soalan 1 dahulu. So soalan 1, so 2 darab dengan 10 sebab nak dalam milimeter, okey. So 2 darab 10, 20. Dah settle. Senang saya. Dan samalah seterusnya. 8 sentimeter akan jadi 80. 12, tambah kosong saja kat belakang. Okey, manakala okay, sekiranya kita nak lakukan daripada milimeter kepada sentimeter. Milimeter. Dari kat sini kan. So kita akan bahagi 10. So kita akan bergerak ke kiri sekali. Okey, contoh soalan ini. 40 milimeter bahagi 10. Okey. Gerak berapa kali? Sekali. So semua gerak sekali. So jawapan ni adalah 4 sentimeter. Dan samalah seterusnya. Ni pun kalau hanya 4 milimeter saja kita akan gerak. Okey. Saya bantu sekali nombor 7 sekali . Padam sekejap. So nombor 7, okey, 4 milimeter bahagi dengan 10. Okey, gerak berapa kali? Sekali. So daripada sini, dia akan jumpa sini. Dia akan jadi sifar perpuluhan 4 sentimeter. Okey. Alright. Ini saja. Sebab saya tak nak membebankan kamu dan juga saya rasa soal topik ni adalah sangat sangat gini. So saya rasa saya tinggalkan kat sini saja. Saya yakin kamu boleh buat sendiri. Okey, kelas. Senang saja. Saya share live worksheet tu dekat dalam Telegram ataupun dalam WhatsApp. So just buat yang tu je lah. Okey, settle untuk hari ini. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.